Oke, hari ini kita masak itu ubi goreng ataupun pucuk ubi rendang. Nah, biasa saya tak letak halia dengan kunyit dengan serai. Nah, kali ini saya letak untuk sini 2 ikat pucuk ubi. Saya gunakan minyak lebih kurang 300 ml, 2 ikat pucuk ubi. Sebab 2 ikat pucuk ubi sini sikit tu, 1 ikat dia macam tu je, sikit je ikat dia. Maknanya kalau dekat Rauk ke, dekat Koyan ke, dekat Kuantan, mungkin pucuk ubi dekat Cameron ni 2 ikat tu seikat dekat sana. Sebab saya sebelum-sebelum ni saya tengok kan seikat pucuk ubi, sekarang dah jadi 2 ikat. Okey, semua saya campurkan sekali semua. Saya nak masukkan pucuk ubi pula. Api dia sangat slow. Pak, slow je api dia. Kecil je api dia. Okay. Kacau dia sampai dia betul-betul kering nanti. Kacau dia. Kacau je. Untuk maklumat semua, ubi ni dia boleh ambil keseluruhan bahagian. Yang dijual kat kedai tu boleh ambil keseluruhan bahagian. Tapi kalau orang nak buat pucuk ubi rebus ke apa ke, memang tak boleh lah di ujung dia. Yang pangkal-pangkal dia tu tak boleh lah buang. Tapi untuk buat pucuk ubi goreng atau pucuk ubi rendang ni, tak payah. Belasah aje sampai tu, nampak tu ada tu sesat kan. Pangkal dia pun tak ada masalah. Buat dia simple je. Tapi tinggal lagi kita nak menggoreng tu lama. Musing. Kita tak nak dia hangit. Walaupun dia hitam nanti, tapi dia tidak hangit. Itulah dia. Kita tak mau jadi dia hangit walaupun dia rendang. Kita akan kacau ni pukul 3:30. Sikit macam ni dalam 2 jam lah. Kalau banyak kan tu, biasa saya buat banyak kan, penuh kuali ni. Bila dia dah kecil macam ni, penuh lagi kuali ni. Biasa saya buat itu pun dah 4 jam atas kuali. Ni sekejap air dalam 2 jam ni, ingat macam tu lah. Kuali dia baik pakai kuali yang macam ni. Okay, bila dia dah jadi macam ni, air ubi tu dah kering, jadi letaklah garam secukup rasa ya. Dan terus mengacau lagi. Dan terus mengacau lagi. Okey, siap. Tak pernah lagi buat banyak macam ni, sikit macam ni ya. Sekejap je. Daripada tadi tu lebih kurang 45 minit ke 50 minit lah lebih kurang. Siap, dah siap ni. Nak tutup api. Okay, macam ni lah dia. Okay, bye. Lepas tu kita nak tapis minyak dia. Kita nak tapis minyak dia supaya kita tak makan minyak. Bagi dia kering, meresik. Kalau kita tak tapis minyak dia, nanti kita rendam macam tu kan, tak sedap rasa dia. Okay, right, siap.